STB. Aku rasa ni Wan dengan Vera. Vera siapa Wan lah. Syafiq. Valid ke? Wan. Operation is a go. Wan dengan Syafiq. Yang valid tu lah. Babi. Tentu. Headshot. Ya lama. Top dia satu mah, top dia. Kiri, kiri. Top tengah, top tengah. Mari. Tengah satu mid lobby dia. Flag captured. Flag dropped. Paris ni aku rasa valid ni. Paris lah, Paris, Paris, Paris. Mungkin one man yang ini. Lalu lah tengah. Tengah. Di kiri eh? Eh tak lagi tengah. Oh, oh. Lobby. Double kill. Headshot. Eh, tak kita, tak kita, tak kita lah. Tak kita, tak kita. Kiri, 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 kiri. Depan kau satu. Belakang kau, belakang kau. Ada kiri dua eh, ada, ada kiri. Lobby dia. Mid, mid, mid. Fire in the hole.
kill. Body, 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 body. Top, top kita. Top kita masuk. Mid, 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 guys. Sorry. Kill. Headshot.